Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin dan isteri Puan Sri Noorainee Abdul Rahman selamat tiba di Madinah pada jam 5.50 petang waktu tempatan untuk melakukan ziarah. Ketibaan beliau di Lapangan Terbang Antarabangsa Putera Mohammad bin Abdulaziz itu disambut oleh Timbalan Gabenor Madinah, Putera Saud bin Khalid Al-Faisal dan Duta Malaysia ke Arab Saudi, Datuk Abdul Razak Abdul Wahab. Perdana Menteri dan isteri yang tiba dari Mekah setelah selesai mengerjakan umrah akan berada di Madinah selama 2 hari. Bermula hari ini bagi mengunjungi Masjid Nabawi dan menziarahi makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dijadual untuk berlepas ke Riyad keesokannya pada 8 Mac bagi memulakan program rasmi di Istana Ali Yamamah di Riyad pada 9 Mac ini. Lawatan ke Arab Saudi ini merupakan sebahagian daripada rangka kerja lawatan rasmi 6 hari ke Asia Barat bagi memenuhi jemputan Raja Arab Saudi, Raja Salman bin Abdul Aziz Al Saud. Perdana Menteri seterusnya akan ke Emiriah Arab Bersatu UAE untuk bertemu dengan Putera Mahkota Abu Dhabi, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan dan Perdana Menteri UAE yang juga pemerintah Dubai, Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum.